khasnya, memandangkan masa pun sudah uh, mencemburui kita kita mula dengan kita faham realiti kita apa lepas tu kita tanya setakat mana kita sedar dan mampu sedarkan diri kita mereka yang terlibat serta masyarakat pentingnya berlakunya transformasi dalam sistem perundangan Islam apa kita nak buat, segi nak tanam minat, supaya bukan sekadar mereka sedar, mereka minat keempatnya setakat mana kita nak wujudkan kehendak seterusnya apa kita nak buat segi nak menanam ilmu sebab tanpa ilmu susah kita nak buat amal bagaimana pula kita nak susul dengan tanam kemahiran barulah kita laksanakan pelan tindakan pelan tindakan ini jangan kita ada dalam zon selesa perlu ada pengukuhan dan apa yang kita buat mesti sering kita nilai dan selepas kita nilai, barulah kita tahu di mana kita boleh membuat pembaikan. Ini adalah uh, intisari, intipati daripada model Red Curry. Dan sekiranya ada mana-mana pihak yang membangkang, yang menghalang, yang melawan apa yang kita lakukan dan kita usulkan dalam konvensyen dua hari ini, maka antara strategi-strategi yang kita boleh laksanakan untuk cuba mengatasi mereka, ada sepuluh. Pendidikan, komunikasi, partisipasi, fasilitasi, rundingan, persetujuan, persefahaman, adaptasi, paksaan halus dan akhir sekali paksaan yang bersifat tegas. Di mana sekarang kita berada? Kalau kita lihat pada di mana kita berada sekarang, maka dalam model transformasi sering kita sebut tentang lima peringkat. Ini berdasarkan formula OCPAS, kita tanya diri kita. Apakah kita di peringkat O? Iaitu kita tidak mengenal pasti keperluan. Kita bukan. Kalau kita tak kenal pasti keperluan, kita tak akan berada di sini. Apakah kita di peringkat C? Kita kenal pasti, tapi sekadar pertimbangkan saja. Pun bukan. Apakah kita di peringkat P? Kita bersedia untuk berubah. Perubahan dah mula dah. Kita nak memperbaiki saja. P pun bukan. Apakah kita di peringkat A, kita nak melaksana usaha perubahan? Di sinilah pada hemat saya, kita berada. Dan kita belum sampai lagi peringkat S, iaitu sesuaikan dengan tuntutan perubahan. Ini pada hemat saya. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, transformasi perundangan Islam memelu untuk kita melihat pada beberapa parameter-parameter. Faktor-faktor yang terpenting, dan ini saya letakkan dalam bentuk fungsi iaitu F ialah fungsi. Apakah parameternya? Satu, peranan majlis raja-raja. Peranan majlis raja-raja adalah amat perlu dalam apa yang kita nak lakukan. Kedua, perlembagaan. Kita bergerak dalam konteks perlembagaan. Ketiga, kesungguhan politik. Dapat orang yang macam yang bagi Datuk Kamilia ni, Memang inilah satu aset bagi kita Undang-undang Strategi Sistem nilai Sistem kerja Modal insan Perancangan kita Biah yang kita nak wujud Institusi yang bersabit Mekanisme pelaksanaan Struktur Dana Kemudahan Cabaran Ini adalah faktor-faktor yang penting Dan slide terakhir ini Tuan-tuan dan perempuan sekalian kalau kita letakkan di mana tempat setiap faktor-faktor ini maka dia punya alirannya majlis raja-raja kesungguhan politik dan perlembagaan akan merupakan asas pada apa sistem nilai biar strategi sistem kerja yang kita nak wujudkan dalam proses transformasi yang akan menghasilkan segi perubahan pada institusi struktur modal insan perancangan kita Barulah kita bawa pada mekanisme pelaksanaan dan kita memerlukan dana yang mencukupi. Barulah bawa pada kemudahan cabaran. Sekiranya apa yang kita hasilkan ini berjaya, kita akan lihat pada hasil dan seterusnya membawa pada perancangan masa depan. Segala-galanya ini semua mestilah dalam konteks peruntukan undang-undang sedia ada. Sekian, Wallahum a'lam bisawab, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih yang bagi Dato' <tuh -tuh> Dr. Adit. Dan uh, saya rasa kita semua tadi telah pun dapat mendengar dengan uh, begitu jelas cara mana kita nak melaksanakan transformasi yang pada hari ini dan esok akan kita bincangkan tentang sistem perundangan Islam di Malaysia. Satu transformasi yang memang kita lama tunggu dalam sistem perundangan Islam di Malaysia kerana dalam abad ke-15 dahulu perundangan Islam atau sistem perundangan Islam adalah perundangan asas dalam negara kita. Dan kita dapati perubahan telah berlaku dan kita dapati juga dalam sistem perundangan Islam banyak peningkatan telah dilaksanakan. Walau bagaimanapun, kita tahu seperti mana yang telah dijelaskan oleh uh, bagi Datuk Dr. ID tadi dari segi perubahan yang amat diperlukan dan perubahan itu sentiasa diperlukan sebab ia merupakan satu evolusi dan salah satu evolusi itu tentu sekalilah merupakan transformasi dan yang bagi datuk tadi telah memberitahu kita secara saya kira secara saintifik ya bagaimana kita nak mencapai transformasi yang berkenaan jadi beliau telah mulakan dengan uh, takrifnya sendiri apa itu transformasi yang perlu kita kenal pasti tetapi yang paling penting pada saya ialah apakah caranya kita hendak memulakan transformasi di beliau telah mengatakan di sini formula OCPAS ni eh, di mana kita adakah kita di berangkat action atau A tu melaksanakan usaha perubahan yang bagi Datuk kata tadi kita sekarang ni berada di peringkat ni. Saya pun rasa saya saya pun bersetuju bahawa peringkat kita peringkat transformasi yang perlu kita laksanakan ialah untuk melaksanakan usaha perubahan. Sebab persediaan telah banyak dibuat. Juga perubahan-perubahan juga telah juga dilaksanakan. Dan kita telah pun dibekalkan dengan sebuah buku Uh, Allahyarham Profesor Ahmad Ibrahim dan saya menganggapkan itu sebagai satu tanggungjawab kita untuk meneruskan usaha-usaha beliau yang banyak telah disediakan oleh beliau malah dalam buku itu juga telah menyebutkan perkara-perkara yang perlu kita ambil tindakan agar transformasi yang sebenar-benarnya dapat dilaksanakan dalam sistem perundangan Islam kita pada hari ini dan uh, <coughs> yang bahagia Datuk juga telah mengatakan bahawa untuk langkah permulaan adalah dicadangkan kita mengambil pendekatan bawa atas ya. Yang bahagia Datuk ya. Apa yang kita hendak capai dan untuk capai apa prasyarat yang mesti dipenuhi? Jadi ini mungkin perkara, perkara yang perlu dibincangkan pada pada hari ini dan esok dan seterusnya bagaimanakah pula trust model yang hendak kita ikuti agar perkara-perkara uh, ini juga dapat membantu kita mentransformasikan sistem perundangan. Dan uh, yang bagi Datuk juga telah menyebut tentang berapa fakta-fakta eh, yang boleh menjayakan transformasi perundangan Islam. Yang ini juga lah sebenarnya yang bagi Datuk eh, yang merupakan asas pada kertas-kertas kerja yang akan dibentangkan. Jadi berdasarkan apa yang telah dibentangkan oleh bagi Datuk tadi, saya percaya dan yakin bahawa Penerangan beliau tadi akan dapat kita guna pakai prinsip-prinsip yang telah dikemukakan uh, tadi Agar dapat seterusnya membantu kita untuk uh, lebih mengemaskinikan dan memantapkan proses transformasi sistem perundangan Islam di negara itu Jadi saya ucapkan uh, selamat uh, bersidang Agar dapatlah blueprint yang dicadangkan oleh Profesor Dr Zaleha akan menjadi kenyataan dan seterusnya, insyaallah kata uh, Datuk yang bagi Datuk tadi kita memerlukan juga um, kerjasama dan tentu sekali lah sokongan yang besar daripada uh, Majlis Raja-Raja, political will, kesungguhan politik yang merupakan teras utama dalam menjayakan transformasi perundangan Islam nanti jadi dengan kata-kata itu Datuk yang bagi Datuk saya ucapkan ribuan terima kasih sekali lagi dan saya juga mengucapkan selamat bersidang kepada semua peserta-peserta yang akan um, mencambahkan pemikiran dan juga menghasilkan uh, pelbagai cadangan-cadangan yang diharapkan seperti mana kata yang bagi Datuk tadi merupakan model untuk tindakan selanjutnya. Sekian bila itafiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.